Sejak 3 bulan lalu, penduduk di Kampung Binjai Dungun Terengganu diselubungi penceraman debu akibat aktiviti menambun tanah. Selain mengancam kesihatan mereka, pendapatan peniaga di kawasan sekitar juga turut terjejas. Dakwa penduduk, laluan Kampung Cik Lijah, Bandar Bukit Besi adalah laluan utama penduduk yang tinggal di kawasan Hulu Dungun untuk ke Bandar Dungun. Aktiviti menambun yang hanya terletak kira-kira 800 meter dari sebuah bukit menyebabkan laluan dipenuhi dengan lori yang mengangkut tanah ke kawasan penambakan. Keadaan itu menyebabkan debu menyelubungi kawasan perkampungan sehingga menyebabkan ada peniaga terpaksa menutup sementara perniagaan mereka kerana makanan dan barangan dicemari debu setiap hari. Bagi pengusaha kedai makanan pula, pendapatan mereka merudum berikutan kekurangan pelanggan dan ada kalanya mereka terpaksa membuang makanan yang dimasak. Memang sangat kecewa lah, kecewa dan sedih kerana kedai saya ni di tepi jalan besar, jadi memang apa tu terkesan lah dengan debu yang sangat tebal lah. Setiap hari kami akan lap semua meja. Bukan setakat meja lah, semua sekali. Debu tu tiap-tiap hari lah. Berdebu lantai, berdebu kereta kalau pakai kat luar tu memang debu lah. So memang tiap-tiap hari kena sapu, cermin debu. Kalau anak-anak tu memang batuk lah, batuk. On off selalu batuk. Batuk je baik, batuk. Pernah ngadu tak sebelumnya? Tak ada pula. Kalau peniaga kat depan-depan tu memang berdebu lah. Ada hari boleh berniaga, ada hari tak boleh berniaga, kan. Banyak je jah kata. Kalau orang kata ni debu daripada segi barang kita display semua, berhabuk dia semua. Jadi kalau kita buka katang dia semua tu, susah lah kata. Nak kena cuci hari-hari dia semua. Justeru itu, penduduk berharap tindakan segera diambil pihak berwajib kerana aktiviti terbabit didakwa semakin rancak tanpa pengawasan. Pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung Cik Lijah, Ibrahim Senik, ketika dihubungi memaklumkan pihaknya akan memanjangkan pemasaran itu kepada pejabat daerah dan pentadbir Tanah Dungun.